kita boleh berkawan-kawan lah, senang berkawan-kawan, kita berfahamkan kita punya culture. Tuh. Di sini berbilang bangsa yang buat exercise, termasuk Melayu, China, India, bersatu padu untuk mencapai matlamat satu Malaysia. Saya harap perpaduan ini berkekalan sampai bila-bila. Dia dapat meningkatkan perpaduan kita. Jadi macam kita ada buat function macam hari keramaian, kita jemput semua bangsa. Hari sokan pun kita jemput semua bangsa juga. Meraihkan hari sokan kita. Kita tak kira lah, kau Cina, Melayu ke India, kita tak kira semua. Satu Malaysia.